Yang Berhormat Puchong telah memohon penjelasan kerajaan berhubung dengan tindakan ke atas Jolo berhubung dengan wang yang dikatakan melibatkan Jolo ini. Untuk makluman Yang Berhormat sahabat saya Puchong, pertuduhan secara in absentia terhadap Jolo bagaimana Yang Berhormat maklum juga telah difailkan oleh PDRM dan SPRM sebagaimana berikut. 13 pertuduhan di bawah Seksyen 41 Akta Pencegahan Pengubah Wang Haram AMLA dan 4 pertuduhan di bawah Subseksyen 370 Akta Pasaran Modal dan Perkhidmatan 2007 dibaca bersama Seksyen 179 dan 1 pertuduhan masing-masing di bawah Perenggan 41 Akta AMLA dan juga Perenggan 28 Akta SPRM yang dibaca bersama dengan Seksyen 23. Sehubungan dengan itu juga, waran tangkap dan International Interpol Red Notice juga telah dikeluarkan terhadap Low Teck Joe ini. Ya, minta penjelasan ya. Tuan Speaker. Terima kasih Menteri. Saya dengar bahawa ada tindakan diambil in absentia. Yang bermaksud bahawa tindakan diambil semasa tertuduh itu tidak ada di dalam negara ataupun di dalam mahkamah. Tapi soal saya, kalau kita keluarkan waran tangkap, red notice Interpol dan sebagainya, adakah langkah-langkah diambil untuk kita cari, mengesan untuk bawa balik penama ini? Kerana kalau ada satu tindakan di mahkamah, khususnya tindakan jenayah, lebih berpatutan kalau kita ada penama tersebut kerana kena dengar pembelaan beliau dan sebagainya. Dan juga when it comes to execution of any orders made dengan izin Datuk Speaker. Jadi soal saya bertuju kepada itu. Kerana kita lihat rencana yang ditulis oleh Al-Jazeera itu yang kononnya menyatakan beliau ada di Macau dan sebagainya. Jadi adakah tindakan diambil untuk kita mengesan penama Jolo ini? Ya. Terima kasih. Terima kasih Puchong. Saya kira soalan ini lebih wajar dijawab oleh Menteri Dalam Negeri. Walaupun demikian, satu maklumat umumlah kita mengetahui bahawa pihak PDRM dengan kerjasama daripada Interpol telah berusaha mengesan ke ini. Tapi sehingga sekarang ini, sebagaimana kita maklumlah, belum lagi muncul-muncul dalam negara kita ini. Itu usaha dilakukan oleh pihak polis lah. Saya rasa memadai itu saja yang saya boleh jawab. It's not within my jurisdiction. Boleh, Tuan Speaker, hanya kalau boleh penjelasan sedikit. Yang Berhormat Menteri, tadi ada kata bahawa tindakan telah difailkan dan dibagi senarai tersebut. Apakah status kes tersebut sehingga sekarang? Saya tidak ada rekod secara ini. Saya akan beri secara tertulis. Yeah? Please, thank you.